Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini kita akan sambung sedikit lah tentang area of region. So area of region yang kita belajar sebelum ni, kita akan sambung sikit tu hari ni, tapi cuma kita recap sikit. Okay, so now kalau kita ada area of region, okay, area itu adalah when area of region is between the curve, okay, the curve and the x-axis. Maksudnya lorikan tu berada di antara curve tu dengan x-axis. Okay, contohnya lah kalau kita ada yang ini. So dekat sini okay, so let's say lah kat sini B, kat sini A. So di tengah-tengah ini adalah lorikannya lah. So kalau lorikannya yang ini dengan menggunakan konsep yang saya dah ajar ni kan, maksudnya kita gunakan rectangular strip ni. So dia sebenarnya yang ini adalah delta X. So delta X akan darab dengan Y lah. Okay, so now benda ni bila kita proofkan area, kita tambahkan semua area daripada A sampai B ni, kita akan dapat area ni sebenarnya dia adalah definite integral daripada upper limit B sampai A for Y dx. So macam mana kita nak tahu nak guna formula yang mana? So awak tengok kalau benda tu adalah curve tu berada di antara lorikan tu berada di antara curve dan x-axis. So dia adalah dx Y. Okay, so Y dx, and then kita masukkanlah upper limit dengan lower limit. Okay. Okay, so this is for area of a region between the curve and the x-axis. Okay, so yang ini adalah kita masuk yang kedua, area between the curve and the x-axis. So maksudnya kita nak tengok kawasan tu horizontal lah instead of vertical. So sama juga konsepnya. Okay, sama je konsep dia. Okay, so kat sini sini panjang ini kita panggil sebagai delta Y lah pula. Sebelum ni kita panggil delta X kan. So ini pun delta Y. Dan semua delta Y ni akan didarab dengan panjang X masing-masing lah. So this one is X. Yelah, sebab kat sini kan panjang sini sampai sini kan mewakili X, sini kan mewakili X. So ini adalah X. Okay, ni 1, kalau ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni X1. Okay, so this one is X1, this one is X2, X3, X4, and this one is X5. Okay, so maksudnya kalau kita nak cari semua kawasan dalam kawasan ni, okay, dalam kawasan ni, so kita akan tambahlah strip ni, tambah dengan delta X1 darab dengan delta Y1, X2 darab dengan delta Y2, X3 akan darabkan dengan delta Y3, lepas tu X4 akan darab dengan delta Y4 dan sebagainya lah, sampailah delta Y5. Maksudnya yang ni sebenarnya kalau kita kecilkan lagi, dia akan jadi strip lagi banyak lah, lagi orang panggil lagi accurate. Okay, tapi malangnya dekat sini dia masih lagi ada kawasan. Okay, dia masih ada lagi kawasan. So disebabkan tu kita terpaksa menggunakan calculus lah. So calculus tu maksudnya kita akan gunakan definite integral. Okay, so maksudnya sekarang ni area under the curve, okay, between curve and y-axis. This one is y-axis kan, sebab dia punya lorikan itu sebenarnya yang ini dia adalah di antara curve ke arah x-axis. Okay, so dia adalah sebenarnya summation of limit delta X approaching to 0. Okay, kenapa? Sebab awak tengok kat sini delta X ni sebenarnya delta Y lah. Delta Y approaching to 0, sebab awak tengok kat sini as the time goes by, delta Y tu makin lama makin kecil sebenarnya. So as the time goes by, delta Y is equal to is approaching to 0. So summation of and starting from I is equal to 1. So Y ni tak jadi Y lah, maksudnya sekarang ni X lah, ya kan? X I times delta Y. Okay,
So macam benda ni maksudnya adalah kalau kita integrate daripada kawasan B sampai A, kita akan differentiate X delta dy. So yang ni sebenarnya tak perlu faham sangat, bukanlah tak perlu faham, maksudnya ini konsep yang sebenarnya menggunakan rectangular strip. Kalau kita nak guna macam mana cakap, kalau kita tak tahu cara nak gunakan kelas, kita akan guna rectangular strip. Tapi kita dah tahu macam mana kita nak integrate. Bila kita integrate, kita akan dapat kawasan lagi tepat. So this is what lah. So formula ni hanya akan digunakan, apabila area curve tu ataupun area shaded region tu berada di antara curve dan x-axis. Maksudnya dia punya shaded dia macam ni, menghala ke sana, dan dia mesti libatkan points y. Macam tadi, yang ni dia melibatkan points x. So inilah. So yang ni untuk yang formula kalau untuk the area of shaded region tu berada di antara curve and y-axis. So now bila kita integrate, selama ni kalau kita buat dalam dalam curve with the area tu, kalau curve tu berada di antara shaded region tu berada di antara curve dengan x-axis, kawasan macam ni. So kawasan bawah ni akan dapat negatif, kawasan atas ni akan dapat positif. Sebab apa? Bawah ni adalah kawasan negatif kan, yang atas ni adalah kawasan positif. Sama juga kalau shaded region tu berada di antara curve dan y-axis. So sini ini akan dapat kawasan positif. Sebab apa? Di sini adalah kawasan x positif, dan di sini kita akan dapat kawasan negatif. Kerana apa? Kat sini adalah kawasan bagi x tu negatif. Faham ke? So semua ni kena salin lah. So tolong pause and salin betul-betul dan cuba hadam. So lepas ni kita akan pergi kepada example. So example ni so now ingat area under the curve ada dua. Satu adalah BA y dx, satu lagi adalah 2 BA x dy. So yang ini depends on kita nak guna yang mana satu. Kiranya benda tu cara kita nak pilih adalah berdasarkan gambar tu lah. Contohnya so masa sekarang ni, yang ini saya ulang balik, yang ini adalah kawasan. Kalau curve tu berada di antara shaded region tu berada di antara curve dengan x-axis, so yang inilah determine x-axis. Kalau area of shaded region tu berada di antara curve dan y-axis, so dy x BA. So kita tengok kat sini contoh. So yang ni kita tengok kat sini, find the area of each of the shaded region. So tengok kat sini, shaded region ni berada di antara curve dan y-axis. So kita akan gunakan formula yang kedua. So semua point di sini akan jadi y, di sini pun kita akan jadikan x sama dengan in terms of y. So kita buat dulu. So area nombor A, area dia mesti guna area under the curve is equals to so kawasan dia daripada mana? 41, dan dia adalah kawasan antara curve dengan y-axis. So dia sebabkan dia menghala ke y-axis, so dyx. So yang ini adalah menghala ke mana lah. So dia between 4 and 1. So kita gantikan x tu in terms of y. So kat sini kalau kita tengok equationnya, y squared is equal to negative x. So x is equals to negative y squared. So dapat 4 1 negative y squared dy. So kita kena check balik lah. Yang ini dah siap y, yang ini pun y, yang ini pun y. So settle lah. So kita boleh start integrate. So dia akan dapat kat sini. First step macam biasa, integrate dulu. So kita akan dapat negative y cube bahagi 3. 4 1. So saya sambung kat sini. Dia akan dapat kat sini negatif 4 kuasa 3 bahagi 3 tolak negatif 1 kuasa 3 bahagi dengan 3. So kat sini bila kita tekan kalkulator,
Okey, bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat negatif 21. Kenapa dapat negatif? Sebab yang ini adalah kawasan X negatif. Okey, bila kita dapat area dia, bila kita nak kira area dia, kita akan dapat negatif 21. So the value is negative 21. But when we say it is area tu akan kita positifkan. Area of shaded region, okay, is equals to, okay, 21 unit squared. Okay, so saya ulang lagi sekali. Kenapa kita dapat negatif 21? Sebab kat sini adalah kawasan yang X ni negatif. Okay, sini adalah kawasan X negatif. So kita akan dapat value negatif, tapi area tak boleh negatif. So kita akan positifkan dia. Okay, settle. So now kita dah settle A. Okay, kita pergi ke B pula. Okay. Okay, so kat sini dia bagi tahu dia ada curve. Okay, tapi malangnya kita tak tahu kat sini berapa value. Okay, kat sini berapa, apa limit berapa, lower limit tak tahu berapa. Tapi kita tahu ni adalah y-intercept. So bila dia y-intercept, macam biasalah y-intercept, so x sama dengan kosong. Kat sini kan x sama kosong, ini pun x sama kosong. So kosong sama dengan negatif y plus 1, y minus 3. So kita dapat kat sini, kita akan dapat y is equals to negative 1, y is equals to 3. So atas ni mestilah 3, sini bawah ni mestilah negatif 1. So maksudnya kita akan integrate equation ni kan, daripada 3 sampai 1. Tapi kita mulakan dulu operasi lah. Okay, so yang B, okay, kita integrate. Okay, kita tengok kat sini, ni adalah kawasan curve dan dia berada di antara curve dan y-axis. So kawasan lorek kan kat sini. So maksudnya kita akan guna dy x integrate. Okay, so macam mana kita nak tahu kalau dia menghala ke y-axis? So dy. Okay, so dy, kat sini lawan dia x. So sini adalah kawasan 3 negatif 1. So kita akan tukar x in terms of y. So kita tahu kat sini adalah 3 negatif 1. Okay, negatif y plus 1, y minus 3 dy. So check balik. Okay, ni dah siap y, ini dy, betul lah. So kalau kat sini dy, semua ni kena y So sini pun adalah point of y. So settle, tak perlu tukar mana-mana. So kita kembangkan dulu equation. So kita akan dapat kat sini dalam negatif y squared minus 2y minus 3, plus y plus 3 dy. Okay, so kita integrate lah macam biasa. Negatif y over 3 plus 2y squared over 2 plus 3x. Okay, so kita akan masukkan nilai 3 dan negatif 1. Okay, so bila kita masukkan, mestilah tulis juga. So negatif 3 kuasa 3 per 3 tambah 2, 3 kuasa 2 per 2. So sebenarnya 2 per 2 ni boleh eliminate terus. So kalau awak nak hilangkan pun tak apa. Okay, so tolak dengan negatif 1 kuasa 3 bagi 3 tambah, okay, ini saya buang teruslah, 2 bagi 2 ni tak ada. So dia akan jadi negatif 1 kuasa 2 tambah 3 darab negatif 1. So bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat 9 tolak 5 per 3. So kita akan dapat jawapan akhirnya adalah 32 per 3. So yang ini adalah jalan kerjanya lah, kalau bagi siapa yang tak nampak. So kalau awak tengok kat situ, betul lah kita dapat 32 per 3 adalah positif. Kerana apa? Kawasan dekat belah kanan ni dia mewakili mewakili X yang positif. So dia adalah kawasan positif lah. Sebab tu dapat value positif. Kalau value positif tak ada masalah. Okay, so this is the example. Okay, so yang ini pula. Okay, so example 8. So seperti yang kita tahu belakang ni, kalau kita tengok dalam ni, kalau kita integrate mana-mana, kita integrate soalan ni, kita nak cari area dia, kita tahu kat sini value kita akan dapat negatif, sini akan dapat positif. So bila kita tahu kes dia macam tu, kita kena kira satu-satu. Maksudnya kita akan kira ni adalah kawasan A, kira dulu area A, dan ini kita akan kira
lagi satu area B. Okay, so now yang ni je info yang dia bagi. Dia tak bagi tahu pun kat sini berapa, tapi awak tahu kat sini adalah y-intercept. Okay, so y-intercept, bila y-intercept x is equal to 0, so 0 is equals to y minus 2. Okay, y minus 5. So we get y is, maksudnya kita ada 3 value lah. Y sama kosong, y sama dengan 2, y sama dengan 5. So kita tahulah mana 1, 5, 2 dan kosong. Okay, so masukkan. So sini mestilah 5. Okay, kat sini adalah 2, sini adalah kosong. Okay, so kita kira satu-satu lah. Okay, so now kita tahu. Okay, yang ini adalah equation yang kita nak guna. Sebab kat sini adalah shaded region di antara curve dan y-axis. Ini bersama juga curve dan y-axis. So curve ke y-axis dia akan guna dy x, dan kita masukkan upper limit dan lower limit. So kita buat macam biasalah. Okay, so kita tahu kat sini area of shaded region. Okay, ada A plus B, A plus B. Maksudnya kat sini A, kat sini B. Kalau awak nak kira terus pun tak apa. Maksudnya awak buat dulu lah dua-dua. Boleh lah mana-mana So kalau saya selalu pisahkan. Okay, so yang kita nak kira area A dulu. Okay, bila kita nak kira area A, so kita tengok dia adalah daripada kawasan 52. So 52, okay, kita tahu ni adalah daripada curve, okay, menghala ke Y, so dy. Menghala ke Y, dy, so dx. Okay, so kita masukkan equation of x in terms of y. So y minus 2, y minus 5 dy. So kita kembangkan lah. So 52, so kita akan dapat y cube minus 7y squared plus 10 dy. So kita akan integrate dulu macam biasa. Kita integratekan y kuasa 4 bahagi 4 tolak 7y cube divided by 3 plus 10x. Okay, sorry, kat sini y. Kat sini y, so kat sini akan jadi 10. Saya tertinggal satu lah. Tertinggal. Okay, kat sini y. Okay, so ni y squared over 2. So we calculate between 2 until 5 until 2. Okay, so kita masukkan value. Okay, masukkan value. So 5 kuasa 4 bahagi 4 tolak 7 per 3 dan 5 kuasa 3 tambah 10 per 2, 5 kuasa 2. Okay, so tolak dengan, okay, 2 kuasa 4 per 4 tolak 7 per 3. Okay, 2 kuasa 3 tambah 10 per 2 ataupun 5 lah. 2 kuasa 2. So yang ini bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat dia punya area itu adalah negatif 63 per 4. So awak faham sendirilah kenapa ada 63 per 4 kan. So okay, tak ada masalah yang ni. So yang ni kalau now negatif 63 per 4, awak mesti positifkan dulu. So awak tahu area dia adalah 63 per 4, tapi value dia negatif 63 per 4. Faham beza dia. Value lain, area lain. Bila kita dah tahu kita nak cari area, kita akan positifkan dia. Tapi kalau dia minta value sahaja, tak perlu negatif, tak perlu positifkan. Okay, settle. So areanya di sini, area A is equals to 63 over 4. Okay, so ni baru satu. Kita cari B pula. Okay, area B kita buat benda yang sama. Dia menggunakan equation yang sama. So macam biasalah, integrate 2 kosong daripada y minus 2, y minus 5 dy. So integrate. So yang ni bila awak integrate, saya copy balik lah equation yang tadi. So kita akan dapat y kuasa 4 per 4 tolak 7 per 3 y kuasa 3. Okay, tambah 5y squared. Okay, daripada 2 kosong. Okay, so nanti awak masukkan nilai. Okay, saya buat jauh sikit lah sebab tak muat. Per 4 tolak 7 per 3 times 2 cube plus 5 2 squared. Okay, tolak dengan, okay, kalau awak masukkan kosong dalam sini, tolak dengan, dia akan jadi kosong. Tolak dengan masuk dalam kosong dalam sini, tolak kosong, kosong lagi. Tambah dengan ni, masuk ke sini akan jadi kosong juga. So dia akan tolak kosong.
Okay, so sama dengan bila awak kira, awak akan dapat 16/3. So area B adalah 16/3. So saya padam sikit kat sini. Okay, so yang ini adalah dia punya, inilah area A and B. So nak dapatkan area dia, kita patah balik, kita letak balik ke atas ni. So total area adalah 63/4 tambah dengan 16/4, kita dapat 253/12. Jadi ini 63/4, sorry, ini 16/3 sama dengan 253/12. Okay, so yang ini saja. So disebabkan dia ada value lain negatif dengan positif, so kita perlu asingkan satu A, satu B. Okay, alright, itu sahaja untuk area under the curve and y axis. Okay, area between the curve and y axis. Lepas ni kita akan pergi kepada area of the curve, okay, between the curve and straight line. Alright, kita sambung area under the curve and straight line. So sekarang ni kalau macam tadi kita ada satu je curve, dan kita tengoklah mana kawasan je.